Baik, kita mulakan surah Az-Zuhruf mulai daripada ayat 8. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahlakna, maka telah kami binasakan. Asyadda, lebih keras. Bracket, lebih sangat. Minhum, daripada mereka. Batsha, kekuatan. Wa madha, dan telah berlalu ia. Masalu, contoh. Al-awwalin, orang-orang yang terdahulu. Ayat 9, walain, dan demi jika. Sa'al tahum, telah bertanya engkau kepada mereka. Telah bertanya engkau kepada mereka. Man, siapakah? Khalaqa, telah menciptakan ia. As-samawati, akan langit-langit. Wal arda, dan bumi. Layakulunna, nescaya mereka mesti berkata. Nescaya mereka mesti berkata. Khalaqahunna, telah menciptakan ia akan sekaliannya. Telah menciptakan ia akan sekaliannya. Al-Aziz, oleh Tuhan yang Maha Gagah. Al-Alim, lagi Maha mengetahui. Ayat 10. Allazi, Tuhan yang. Ja'ala, telah menjadikan ia. Lakum, bagi kamu. Al-ardo, akan bumi. Mahda, hamparan. Wa ja'ala, dan telah menjadikan ia. Lakum, bagi kamu. Fiha, padanya. Subula, akan jalan-jalan.
La'allakum, mudah-mudahan kamu tahtadun, kamu terpimpin. Baik, saya masuk mula daripada ayat 8 tadi. Daripada surah Az-Zukhruf ini ya. Fahlakna asyadda minhum batsya wa madha masalul awalin. Maka telah kami binasakan yang lebih sangat daripada mereka kekuatan. Dan telah berlalu ia contoh orang-orang yang terdahulu. Umat-umat diceritakan yang mendustakan dan memperolokkan rasul-rasul. Ya, akhirnya Allah binasakan. Padahal mereka mempunyai kekuatan, kehebatan di negara mereka. Dan itulah contoh atau perumpamaan orang-orang dahulu kala untuk ingatan kepada orang-orang kafir musyrikin Mekah. Ya, kamu tidaklah sekuat orang-orang dahulu. Orang-orang dahulu lagi hebat, lebih kuat. Tapi, kenapa Allah binasakan mereka? Apa sebabnya? Tidak lain kerana mereka telah mendustakan Rasul. Jadi, hal ini boleh berlaku kepada orang musyrikin Mekah yang mereka didatangi Rasul yang mulia, iaitu Nabi Muhammad SAW. Dan mereka juga, yakni orang musyrikin Mekah juga, perangainya sama dengan orang-orang terdahulu yang mana mereka mendustakan Rasul. Ingatlah, telah berlalu contoh orang-orang yang dahulu kala yang Allah telah dibinasakan. Kamu juga, seandainya demikian, maka kamu akan merasai macam mana orang-orang terdahulu merasai. Walain sa'altahum, dan demi jika telah engkau tanya akan mereka, mana engkau ni Nabi, wahai Muhammad, demi jika engkau tanya kepada mereka, mana khalaqas samawati wal ard, siapakah telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi? Kalau ditanya, siapa jadikan langit dan bumi? La yakulunna, nescaya mereka mesti berkata, khalaqahunnal azizul alim, telah menciptakan akan sekaliannya oleh Tuhan yang maha gagah, lagi maha mengetahui. Artinya, kalau hal ini dipersoalkan atau ditanyakan kepada orang-orang musyrikin, siapa jadikan langit dan bumi? Mereka akan mengatakan Allah. Allah itu yang bersifat gagah, yang sifat mengetahui. Jadi, mereka akan balikkan jawapan dengan mengatakan, ya Allah. Atau istilah orang-orang yang bukan Muslim di tempat kita, mereka kata Tuan Allah. Tuan Allah dia tidak tujukan kepada berhala. Tuan Allah ditujukan kepada Allah. Itu kena tahu. Tapi kenapa dia tahu Tuan Allah yang jadikan langit dan bumi? Tapi kenapa dia sembah selain Allah Ta'ala? Dia mengakui. Mengakui yang Allah ini menciptakan langit dan bumi. Tapi mereka, macam mana mereka boleh dipalingkan? Dalam sembahan dia sembah berhala-berhala. Allazi ja'ala lakumul arda mahda. Tuhan yang telah menjadikan ia bagi kamu akan bumi hamparan. Bumi ini dikira bulat. Tapi kerana keluasan bumi ini, sehingga kita tak terasa bahawa kita tak terasa bahawa bumi ini bulat. Sebab apa? Kerana luasnya bumi ini, diibaratkan sebagai permaidani terhampar. Macam itulah. Bila kita tengok kedudukan kita, Malaysia,
kedudukan kita yang menegak di tepi, pinggir, ya, dikelilingi oleh laut, ya, dan ya, suatu yang mengkagumkan, laut itu, air laut itu tak tumpah ke bawah. Logiknya, kalau kita tuang air, ya air sudah tentu jatuh ke bawah. Tapi kita tengok air laut tu tidak jatuh ke bawah. Subhanallah, Maha Suci Allah yang menjadikan itu. Ya. Sebab itu kita terasa bahawa bumi ini benar-benar seperti permaidani terhampar. Padahal kalau kita naik lebih tinggi, kita akan lihat bumi ini bulat, ya, membulat. Kalau kita melihat kapal laut berjalan menuju ke tengah lautan, apa yang kita lihat? Dia akan turun ke bawah dan tinggallah serombong dia. Kita nampak. Lama-lama serombong dia pun hilang. Dia turun ke bawah. Nampak? Ya. Di situ pun kita dapat dilihat suatu keajaiban ciptaan Allah Ta'ala. Bukan itu saja, wa ja'ala lakum fiha subulah, dan telah menjadikan ia bagi kamu pada bumi ini subulah, jalan-jalan. Di bumi ini, ya, sebelum manusia menciptakan jalan raya, Tuhan dah adakan jalan-jalan. Terutama ialah sungai-sungai. Sungai-sungai ini jadi laluan penting kepada mereka. Itulah jalan-jalan yang menghubungkan sana dan sini, iaitu sungai masa itu. Sebelum manusia membuat jalan-jalan yang baik di daratan. Sebelum itu, jalan-jalan kita akan lihat sungai. Sungai itulah jalan-jalan. Dan gunung-gunung juga dijadikan sebagai panduan. Biasanya masa itu bangunan tak ada tinggi-tinggi. Jadi yang jadi tanda ialah gunung. Kalau rumah kita berdekatan dengan gunung, orang pun tahu kita di sebalik gunung, ataupun di sebalik sungai. Macam itulah tanda dia. La'allakum tahtadun, mudah-mudahan kamu terpimpin. Jadi dengan jalan-jalan itu, kamu akan terpimpin kepada tempat yang dituju. Lagi sama lagi, wallazina. Wallazi saja. Wallazi dan Tuhan yang. Nazzala telah menurunkan ia. Minas sama daripada langit. Ma'a akan air. Bi qadarin dengan ukuran. Fansharna bihi, maka telah kami hidupkan. Fansharna, maka telah kami hidupkan. Bihi, dengannya. Baldatan maitan. Baldatan, negeri, maitan yang mati. Kazalika, seperti itulah. Tukhrajun, kamu dikeluarkan. Baik, simak semula. Wallazi nazzala minas sama'i ma'a bi qadarin.
Dan Tuhan yang telah menurunkan ia daripada langit akan air dengan ukuran. Ya, Allah menurunkan hujan, menurunkan apa? Hujan. Itulah air yang dikatakan daripada langit. Dia ada ukurannya. Ya, kalau tak ada ukurannya terus-menerus, satu dunia ini ditenggelami oleh air seperti lautan. Akan jadi lautan lah semua. Tapi sebenarnya ada ukuran dia. Ya. Nah, ini Allah sendiri yang memberitahu. Dengan air tadi, Fansar Nabihi, ya, maka telah kami hidupkan dengannya dengan air tadi baldatan maitan, negeri yang mati. Negeri yang mati ini negeri yang kering kontang, tandus. Itu disebut negeri mati. Tapi bila turun hujan saja, ya, maka hidup. Subur. Ya, tanaman-tanaman di situ. Jadi negara kita adalah negara yang banyak hujan. Sebab itu kita punya gunung ganang tak ada gondol. Ya, menghijau, sejuk mata memandang, indah pandangan. Tapi kalau kita ke negara Arab, ya, kita lihat gunung-gunung, bukit-bukit semua gondol. Ya, kita lihat panas. Ya, sebab ya, hijau ni sejuk. Ya, bila melihat ya bukit-bukit apa gondol, ya, maka kita terasa mata kita pedih, panas. Ya. Tapi bila Allah turunkan hujan, tengok-tengok menghijau. Ya, di tanah Arab tu. Menghijau tak apa-apa rumput, ya, tumbuh. Begitu cepat tumbuh, ya. Lalu menghijau, ya, kat situ. Tapi kena ingat, hijau tu seketika ya. Lepas tu dia berlaku, ya, kemarau balik. Ya, maka rumput-rumput tu akan mati semula. Ya. Jadi Allah kiaskan ini, ya, kazalika tukhrajun, seperti itulah kamu dikeluarkan. Kenapa dilibatkan dengan seperti itu kamu dikeluarkan? Contohnya, ya, padang pasir tadi. Tak ada apa tumbuh-tumbuhan. Tapi bila turun hujan, tiba-tiba dia apa? Tumbuh menghijau kat situ. Jadi kenapa Allah kaitkan dengan kamu dikeluarkan? Macam itulah. Kita semua mati. Mati ini diibaratkan sebagai benih yang tertanam. Tiba-tiba, ya, sangkakala kedua berbunyi. Maka semuanya pun bangun. Ya, macam ibarat rumput-rumput tadi tumbuh. Macam itulah. Semua bangun, ya, untuk hadir di mahkamah Allah Ta'ala. Macam itulah ibarat kalau nak faham. Ya, negeri yang mati atau, ya, padang pasir yang tandus, tak ada apa-apa tumbuhan, disirami hujan, tiba-tiba tumbuh entah macam-macam, pohon-pohon, rumput rampai. Ya. Jadi itulah macam itulah kamu keluar besok. Semua mati. Ya, tapi bila hari kebangkitan sangkakala kedua dibunyikan, pada masa itu bangunlah semuanya. Kazalika tukhrajun. Seperti itulah kamu dikeluarkan. Okey, sambung ayat yang ke-12. Wallazi, dan Tuhan yang khalaqa, telah menciptakan ia. Azwaja, akan pasangan-pasangan. Kullaha, kesemuanya. Waja'ala, dan telah menjadikan ia. Lakum, bagi kamu. Minal fulki, daripada bahtera. Wal an'am, dan binatang ternakan. Apa yang tarkabun, kamu kenderai.
Semak. Walladzi khalaqal azwaja kullaha. Dan Tuhan yang telah menjadikan ia akan pasangan-pasangan kesemuanya. Ya, satu, ciptaan Allah Ta'ala lagi diterangkan. Allah telah menciptakan. Ya, ada pasangan-pasangan. Ada lelaki, ada perempuan, ada jantan, ada betina. Ya. Manusia, binatang, ada jantan, ada betina. Ada lelaki, ada perempuan. Ya. Begitu juga dengan tumbuh-tumbuhan pun ada tumbuh-tumbuhan yang dikatakan jantan dan betina. Begitu juga dengan ciptaan alam pun ada dia punya pasangan. Siang, malam. Ya, hidup, mati. Dunia, akhirat. Ya. Itu pun dikatakan sebagai azwaj. Ya, pasangan-pasangan. Wa ja'ala lakum minal fulki. Dan telah menjadikan ia bagi kamu daripada bahtera. Allah ya jadikan buat kamu iaitu bahtera. Ya. Mula-mula bahtera manusia cipta itulah bahtera Nuh. Ya. Sebesar-besar bahtera. Tak tahulah sekarang ni ada tak bahtera sebesar itu. Ya. Diterangkan katanya ya sebesar 3 padang bola. Ya, dia punya besar. Ya. Sebab orang masa itu pun besar-besar, tinggi-tinggi. Ya, jadi besar betul bahtera itu. Ya. Yang memuatkan manusia dan juga binatang. Memang besar betul. Ya. Dan juga Allah menciptakan an'am. Ya, binatang ternakan. Ada binatang buas, ada binatang ternakan. Cuba bezakan binatang buas, kan susah kita nak tangkap. Ya, tapi Allah jadikan ada binatang ternakan ni sentiasa patuh kepada manusia, tunduk kepada manusia. Ya, walaupun mereka disembelih, mereka tak lari daripada manusia. Ya, kalau binatang tu semuanya buas, ya tentu sukar kita ya nak mendapatkan ya dagingnya daripada binatang itu. Ya. Tapi Allah jadikan binatang ternakan. Dia tunduk dan patuh kepada manusia. Ma tarkabun, apa yang kamu kenderai. Maknanya daripada bahtera tadi, kamu dapat kenderai. Daripada binatang ternakan juga, kamu dapat kenderai. Daripada binatang yang perlahan, ya kuat bekerja, sampailah kepada binatang yang tangkas dan laju berlari seperti kuda. Itu siapa yang Maha Pencipta? Ya Allah. Ya. Pada masa itu kehidupan manusia belum ada lagi. Dah lahir-lahir ada ya enjin. Apa dikatakan kenderaan bermotor tak ada. Ya. Manusia lahir-lahir Allah dah bagi satu kenderaan. Iaitu yang paling laju. Iaitu unta contohnya. Unta apa ni? Kuda. Ya. Paling laju. Baik lagi. Kita sambung lagi. Ini ayat selanjutnya. Ayat ni ayat yang ke-13 ni. Litas tahu supaya kamu duduk sempurna. Supaya kamu duduk sempurna. Ala zuhuri, atas belakangnya. Atas belakangnya. Summa kemudian tazkuru, kamu ingat. Nikmata akan nikmat. Rabbikum, Tuhan kamu. Iza, apabila
Istawaitum, telah duduk dengan sempurna kamu. Panjangnya. Telah duduk dengan sempurna kamu. Kamu tu pada tum tu. Perkataan tum tu yang kamu tu. Istawaitum. Telah duduk dengan sempurna kamu. Alaihi, atasnya. Watakulu, dan kamu katakan. Subhana, maha sucilah. Allazi, Tuhan yang. Sahara, telah menundukkan ia. Telah menundukkan ia. Lana, bagi kami. Haza, ini. Wama, dan tiada. Kunna, adalah kami. Lahu, baginya. Mukrinin, orang-orang yang menguasai. Sambung. Wa inna, dan bahawasanya kami. Ila, kepada. Rabbina, Tuhan kami. Lamun qalibun, sungguh orang-orang yang akan kembali. Baik, saya mak semula. Ayat yang ke 13 ya, 13. Litas tahu ala zuhuri, supaya kamu duduk sempurna atas belakangnya. Mana atas belakangnya atau punggungnya? Mana kalau kenderaan unta, contohnya, kita duduk atas dia. Itu mana belakangnya. Ya. Kalau kenderaan bermotor, ya, kita duduk ya, di atasnya. Atasnya. Summa, kemudian tazkuru ni'mata rabbikum. Kemudian kamu ingat akan nikmat Tuhan kamu. Izas tawaitum alaihi, apabila telah duduk dengan sempurna kamu atasnya. Mana kita dah duduk ya, tetap atas kenderaan tu ya. Wa taqulu, dan kamu berkata atau kamu katakan, Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ya. Ini doa naik kenderaan. Letak nota ya, dekat tepi tu. Ya, doa menaiki kenderaan. Ya. Bila kita baca, bila kita dah duduk tetap atas kenderaan tu, ya, sebelum berjalan, kita bacalah ya, Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kalau kita tak ya hafal lagi, ya tulislah. Ya, dan setiap kali kita nak mulakan perjalanan, ya kita baca. Ya, lama-lama hafal juga. Ya. Satu hari berapa kali? Ya, kita naik kenderaan. Ya. Satu hari contohnya ya, 2 kali. Contohlah, 2 kali.
kita naik kenderaan. 2 kali, satu hari dah kita baca 2 kali. Ya, masuk esok pun kita baca lagi. Agak-agak, ya, kalau seminggu tak hafal, ya, sebulan tak boleh hafal ke? Ya, kalau sebulan tak boleh hafal, setahun tak boleh hafal ke? Setahun. InsyaAllah hafal dah Ustaz. Ha? InsyaAllah dah hafal dah. InsyaAllah dah hafal kan. Tapi masalahnya terkadang, ya, orang yang menyusun buku-buku doa ni, seolah-olah, ya, dia menyusun buku doa tu ciptaan dia. Itu kurang bagus, ya, dalam menyusun buku-buku doa. Saya tidak, ya, menyenangi kalau seandainya, ya, ada buku-buku doa tu tidak dijelaskan. Contohnya, kalau diambil daripada Quran, catatlah surah apa, ayat berapa. Jadi orang tahu, oh, ini daripada Quran. Ya. Ataupun, ya, doa itu daripada hadis Rasul contohnya. Cubalah diterangkan hadisnya riwayat siapa. Kan? Jadi jelaslah situ. Ini kadang tidak. Ya, seolah-olah dialah pengarangnya. Dialah penyusunnya. Ya. Ini sesuatu kesilapan dalam kita menyusun kitab-kitab atau buku-buku, apalagi ia berkaitan dengan ibadat, ya, berkaitan dengan agama. Sebab itu, kalau tengok buku-buku Arab ni, ya, buku-buku Arab ni, ya, baik buku doa ke buku apa, ya, kalau doa tu daripada hadis, ya, dia tidak akan terangkan doa ini saya, tapi diterangkan, ya, riwayat siapa. Kalau Quran surah apa, semua lengkap. Ya. Ini, ya, kita Arab. Tapi, ya, kita kadang kebanyakan buku-buku, ya, doa yang dikatakan doa, orang-orang kita buat, ya, seolah dia punya. Dia yang buat doa tu. Silap tu, ya, cara macam tu. Ya. Jadi, ya, contoh macam ni. Ini doa yang memang Allah mengajarkan kepada kita. Nampak ya? Watakulu, dan kamu katakan. Bila kita dah naik kenderaan, kita tahulah nikmat Allah Ta'ala. Ya, kita naik kenderaan tu satu nikmat daripada Allah Ta'ala. Cuba bayangkan. Kalau tak ada kenderaan, susah tak kita nak berjalan, nak pergi satu tempat tu. Ya, nak pergi kerja contohnya tak ada kenderaan. Jalan kaki je. Ya, sanggup ke? Ya. Kita nak balik kampung, jalan kaki je. Sudah tentulah, ya, tak mampu kita. Jadi dengan kenderaan tu kita kena ingat syukur nikmat Allah Ta'ala. Lepas tu kita duduk sebelum kita berjalan, ya, bacalah subhanallazi sakhkhara lana, sebagaimana Allah ajarkan kita. Ya, Maha sucilah Tuhan yang telah menundukkan ia bagi kami ini. Ya, Allah telah menundukkan kita punya kenderaan ini. Kalau binatang ini Allah tundukkan buat kita. Kalau kenderaan itu telah, ya, ditundukkan buat kita. Wa ma kunna lahu mukrinin, dan tiada adalah kami baginya orang-orang yang menguasai. Kita sebenarnya tak dapat nak menguasai apa-apa terjadi pada kenderaan ini. Kalau binatang, kalau nak tahu binatang, kalau kuda, kadang dia naik angin, dicampakkan kita. Ya, kita tak dapat nak menguasai kalau si kuda tu dah buat gila. Ya, dicampak kita. Ya. Unta pun ada masa naik angin. Ya, kita juga tak dapat nak menguasai unta naik angin. Elok-elok kita naik, ya, dia naik angin, ya, tercampak kita. Ya. Sama juga dengan gajah. Ya, ada masa dia juga naik angin. Ya. Tu hati-hatilah. Ya. Jadi, ya, kenderaan pun begitu juga. Kita tak dapat menguasai. Ya, contohnya tayar pecah. Dalam keadaan yang kita bawa laju-laju, tayar pecah. Ya, apa terjadi pada kita? Ya, kita tak dapat nak kawal kenderaan kita. Jadi, itu yang dikatakan kita tak dapat menguasai kenderaan ini. Yang dapat menguasai Allah.
Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ini sambungan lagi ya. Dan bahawasanya kami kepada Tuhan kami sungguh orang-orang yang akan kembali. Walau bagaimanapun, ya, akhirnya kita akan pulang juga kepada Allah yang Maha menciptakan kita. Inilah doa yang diajarkan ya oleh Allah Taala kepada kita ketika kita naik kenderaan. Tapi Nabi mengajarkan kita ya selain daripada doa ini ya kita suruh mulakan ya naik tadi kita baca bismillah. Buka pintu kenderaan, kita nak masuk kita baca bismillah. Ya. Ataupun kita buka kenderaan tu kita dah sebut bismillah. Ya. Kemudian ya kita naik duduk kita suruh takbir 3 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar 3 kali. Baru baca doa ni. Ya, subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ya. Baru kita baca doa ini. Ya. Ini ya doa ketika naik kenderaan. Ya, jadi mulakan pertama bismillah, kemudian takbir. Takbir ni Allah Akbar 3 kali. Ya. Sampai lamun qalibun doa tu ya. Jadi baca jangan baca daripada perkataan watakulu ya. Baca dengan mula dengan subhanallazi tu ya. Watakulu tu dengan mana apa? Dan kamu berkata ya. Kamu berkata. Tapi kalau laut atau air ya, kita tak ada baca doa ni. Kita baca bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Ya. Jadi itu ya doa Nabi Nuh. Nabi Nuh ketika naik ya bahtera tu ya dimulakan dengan ucapan bacaan ya bismillah ya. Bismillahi ya majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Terbang yang ni kot. Jadi kalau air itu majri, majriha, masa belayarnya. Ya wa mursaha dan masa berlabuhnya. Dengan nama Allah masa belayarnya dan berlabuhnya. Inna Rabbi sesungguhnya Tuhanku Ghafurur Rahim amat pengampun lagi amat penyayang. Ya. Kalau naik kapal terbang Ustaz? Naik kapal terbang yang ni. Yang ni. Yang ni. Sebab ya yang ni ayat ni lah dalam ayat 13 dan 14 ni. Ya. Mula dengan subhanallazi itu. Ya. Okey. Subhanallazi. Tapi elok mulakan bismillah dengan takbir ya, ikutkan hadis. Baca bismillah dulu kemudian takbir 3 kali baru baca doa ni. Surah apa? Saya tak teringat pula surah yang Nabi Nuh naik itu. Ya. Dia membaca bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Dalam Quran ya. Dia baca itu. Jadi yang darat ya, kenderaan darat ini bacaan dia. Doa ni. Yang tadi kenderaan air. Ya, kenderaan air kita baca yang tadi itu. Itu ada beza dia. Sebab itu disebut majriha. Baik, kita sambung lagi. Ayat seterusnya. Wajalu. Dan telah menjadikan mereka. Lahu baginya.
min daripada ibadihi hamba-hambanya juz'a satu bahagian. Inna bahawasanya al-insana manusia la kafurun sungguh amat kufur mubin nyata. Semak wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a dan telah menjadikan mereka baginya daripada hamba-hambanya dia satu bahagian. Maknanya mereka ini, mereka yang disebut sebagai kafir musyrikin ni, dah kafir tapi musyrikin mempersekutukan Allah. Dia ni menjadikan Allah Ta'ala ini daripada hamba-hamba Allah ni ada satu bahagian. Contohnya dia kata malaikat itu anak-anak perempuan Allah. Malaikat itu anak-anak perempuan Allah. Sedangkan malaikat itu adalah daripada hamba-hamba Allah. Itu yang lain juga. Itu musyrikin. Sebab di sini katakan orang musyrikin. Jadi orang musyrikin dia mengatakan katanya malaikat-malaikat itu adalah anak-anak perempuan Allah. Kenapa disebut anak-anak perempuan? Sebab malaikat tu kan ada hujung ta marbutah, ta simpul. Malaikatun kan, ada malaikah. Jadi malaikah ada huruf ta, ada ta simpul. Jadi menunjukkan perempuan. Jadi malaikat ni katanya anak-anak perempuan Allah. Dia kata macam tu. Kalau orang Nasara dia katakan Isa tu anak Allah. Orang Yahudi dia kata Uzair itu anak Allah. Orang Arab musyrikin dia kata malaikat itu anak-anak perempuan Allah. Ini yang dikatakan satu bahagian. Yang dikatakan satu bahagian ni dikatakan ada kaitan dengan Allah. Innal insana la kafurun mubin. Bahawasanya manusia sungguh amat kufur nyata. Amat kufur yang nyata pun boleh. Mana benar-benarlah manusia ini kufur. Terang-terang manusia ini kufur. Dia kata Allah itu ada anak. Kan terang-terang dia kata kufur. Baik, sama lagi atau boleh kita tambah perkataan atau apakah, sebab dia di awal ayat ni biasa di awal ayat dia berupa soalan. Atau apakah? Ittahaza telah mengambil ia mimma daripada apa yang yahluku ia ciptakan banatin anak-anak perempuan wa asfakum dan telah memilih ia akan kamu
dan telah memilih ia akan kamu bil banin, dengan anak-anak lelaki. Baik, semak. Amittakhadha mimma yakhluqu banatin wa asfaakum bil banin. Atau apakah telah menjadikan ia daripada apa yang ia ciptakan, anak-anak perempuan. Wasfakum, dan telah memilih ia akan kamu bil banin, dengan anak-anak lelaki. Maksudnya, orang-orang musyrikin ni buat hukum yang tidak adil. Ia tidak adil. Dia ni mengatakan yang malaikat-malaikat itu adalah anak-anak perempuan Allah. Sedangkan mereka benci dan tak suka kalau dapat anak perempuan. Kalau dapat anak perempuan sama ada ditanam hidup-hidup atau dibela dalam keadaan malu. Kemudian yang dia tak suka, dia suka anak lelaki. Itu dikatakan wasfakum bil banin, dan telah memilih ia akan kamu dengan anak-anak lelaki. Dia suka kepada anak-anak lelaki. Dia tak suka anak perempuan. Kita kata mereka lah. Mereka tak suka anak-anak perempuan. Mereka suka anak lelaki. Patut ke yang dia tidak suka itu diberikan kepada Allah? Jadi dalam segi hukum di sini kan tak adil. Kita nak berikan sesuatu yang kita suka. Yang kita suka ni kita nak berikan kepada seseorang. Yang kita suka itulah kita nak berikan. Tapi tak. Yang dia tak suka tu yang diberikan. Sedangkan dia tak suka anak-anak perempuan. Tapi dia tuduh Allah Ta'ala, katanya ada anak-anak perempuan, iaitu malaikat-malaikat. Kan? Nampak tak? Bahawa dia letakkan hukum tidak adil. Yang dia benci, dia bagi Tuhan. Patutnya yang dia suka, dia bagi Tuhan. Itu barulah adil. Ini tak, yang dia benci, dia bagi Tuhan. Kan? Ini tak patut macam tu. Satu lagi. Waiza, dan apabila. Busyira, telah digembirakan ia. Ahaduhum, oleh seseorang mereka. Doroba, telah mencontohkan ia. Bima? Bima, dengan apa yang? Doroba, telah mencontohkan ia. Lirrahman, bagi Tuhan yang Maha Pemurah. Masalan, satu perumpamaan. Zolla, jadilah. Wajuhu, wajahnya. Muswaddan, sangat hitam. Wahwa, walhal ia, walhal dia. Kazim, yang amat menahan duka cita. Baik. Wa iza busyira ahadum bima daraba lirrahmani masalan. Dan apabila telah digembirakan ia
oleh seseorang mereka dengan apa yang telah mencontohkan ia bagi Tuhan yang Maha Pemurah. Ia satu perumpamaan. Maksudnya apa? Diberi kabar gembira, lahirlah isteri tadi melahirkan anak. Itulah kabar gembira. Ya. Dengan apa yang dia contohkan, Tuhan punya anak perempuan, iaitu malaikat. Tapi bila diberi kabar gembira isterinya melahirkan anak perempuan, yang mana dia contohkan Tuhan juga ada anak perempuan, apa jadi? Zalla wajhu muswaddan. Jadilah wajahnya sangat hitam. Wa huwa kazim, dan dia yang amat menahan duka cita. Maknanya, bila dapat anak perempuan, muka dia hitam dengan keadaan yang malu sekali. Macam itulah ibaratnya. Malu sekali. Itu menunjukkan sangat hitam ni. Berubah wajahnya. Berubah jadi tak karuan. Kemudian, menahan duka cita. Atau bahasa lain, menahan kemarahan. Jadi, dianggap bahawa sial. Dia telah mendapat sial. Sial betul. Bila isteri dia melahirkan anak perempuan. Padahal dia contohkan Allah ada anak perempuan. Bila dia dapat anak perempuan, dia jadi bengis, marah, benci, sedih. Macam itulah. Sebab itu, zaman jahiliah dulu, kalau seandainya seorang itu mendapat anak perempuan, dia tak suka, dia tanam hidup-hidup. Contohnya, dia tanam hidup-hidup. Ini tak ada, maknanya tidak ada jiran marah. Jiran tak marah pun. Macam itulah ceritanya. Jiran pun tak marah. Jadi, hukum yang mengerikan masa itu. Tidak ada pembelaan terhadap wanita-wanita. Jadi kedatangan Islam